Baik saudara, seterusnya kita berlintas langsung ke Sabah bersama rakan setugas Muhammad Diyah Sahlan. Silakan Diyah. Baik, terima kasih Nurul Hidayah di Angkasa Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pewujudan pertubuhan peladang kawasan PPK bukan sahaja berperanan sebagai pelengkap kerajaan memajukan sektor ekonomi, malah secara tidak langsung menyumbang ke arah kemajuan dan pemodenan sektor pertanian. Ini kerana menerusi PPK, ahli peladang lebih selesa berurusan terutama melibatkan perkhidmatan penyediaan infrastruktur, program pembangunan usahawan, kejenteraan ladang, pengangkutan dan pembangunan modal insan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub berkata, kelebihan itu akan menjadikan ahli PPK lebih bersemangat untuk memajukan sektor pertanian yang diusahakan pada skala lebih besar bukan sahaja untuk memenuhi keperluan dalam negeri malah untuk tujuan import. Kita tidak cukup bekalan. Semua buah-buahan tak cukup. Semua sayur-sayuran tak cukup. Jadi ini potensi kita. Dan saya harap PPK akan menjadi peneraju kepada petani-petani untuk kita menanam dalam skala besar dan ini memberikan pulangan nanti insyaAllah. Datuk Salahuddin bercakap kepada pemberita selepas merasmikan bangunan pejabat PPK Tenem di Tenem. Bangunan pejabat PPK Tenem berkeluasan 0.18 hektar ini mula dibina pada 1 Ogos 2016 dan siap sepenuhnya pada 31 Mac 2018. Bangunan bernilai 2.6 juta ringgit yang mengetengahkan identiti dari suku kaum murut ini turut dilengkapi kemudahan ruang pentadbiran dan perniagaan serta lot gerai bagi membolehkan usahawan PPK memasarkan produk Eksersis bilateral antara Tentera Laut Diraja Malaysia (TLDM) dan Tentera Laut India (TLI) melalui Eksersis Samudra Laksmana memberi ruang kepada kedua-dua pihak saling bertukar idea dan pandangan secara profesional, selain meningkatkan kecekapan dan kemampuan keselamatan maritim serantau secara bersama. Panglima Angkatan Kapal Selam Tambatan Pangkalan Kota Kinabalu, Laksamana Pertama Baharudin Wan Muhammad Nur memberitahu, eksersis berkonsepkan latihan lapangan ini juga dilaksanakan di perairan Laut Cina Selatan dengan memberi fokus kepada keselamatan maritim dan pelaksanaan evolusi di lautan. Is to bring us closer together. Uh, we had, had, as mentioned by the Admiral just now, we have had a long established working relationship and this close relation a close relationship is very important for us uh, at the same time is also for us to uh, enhance our understanding towards each other uh, working procedures and in case uh, we are needed to do so in the future Sementara itu pegawai pemerintah kapal Eastern Fleet Laksamana Muda Suraj Berry memberitahu kerjasama antara kedua buah negara telah lama bermula dan berharap kerjasama seumpama ini akan berterusan We are very happy to be here in the port of Kota Kinabalu It is uh, wonderful uh, to interact with our friends uh, in the Royal Malaysian Navy a very professional force and we have long working relationship and... latihan disertai 500 anak kapal ini berlangsung selama 4 hari melibatkan sebuah kapal TLDM iaitu KD Kelantan dan dua buah kapal TLI iaitu INS Sahyadri dan INS Kiltan Penulisan buku fiksyen yang berkisarkan cerita-cerita rakyat merupakan usaha terbaik yang perlu disokong oleh semua pihak kerana boleh dijadikan sumber rujukan masyarakat mengenai kehidupan masyarakat pada zaman dahulu. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Iwan Benedik berkata demikian sebagai mengulas buku yang dihasilkan oleh Ana Viviani bertajuk Strange Magic and Supernatural Encounters Menurut Dato' Yvonne, buku yang mempunyai 12 kisah menarik berkisarkan kepercayaan masyarakat Kadazan Dusun itu boleh dijadikan sumber rujukan generasi hari ini selain mempunyai mesej yang baik untuk dibaca. Satu peringatan kepada generasi yang seterusnya bagaimana cerita-cerita rakyat seperti ini mempunyai mesej yang baik untuk dipelajari kerana setiap... Uh, kisah itu ada saja moral uh, message yang uh, disampaikan melalui cerita-cerita tersebut. Beliau berkata kepada media selepas melancarkan buku berkenaan di perpustakaan Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Beliau turut menyarankan agar buku tersebut diperkenalkan kepada para pelancong dalam bentuk cendera kenangan sebagai pendedahan kepada mereka mengenai kehidupan masyarakat Sabah. Sementara itu, penulis buku Ana Viviani berkata idea untuk menulis buku itu tercetus apabila beliau selalu mendengar cerita-cerita lama daripada ahli keluarga. Masa saya kecil-kecil, dua nenek saya ini, dia orang ni memang orang bilang dia orang ada pengetahuan macam bobohisan begitu. Jadi dia orang selalu cerita lah cerita-cerita dongeng ni kan. Jadi saya dengar dan dia memang saya sampai sekarang saya bawa cerita tu. So apa salahnya saya turunkan kepada generasi yang muda. Buku berkenaan dapat memberi gambaran kepada pembaca tentang gaya hidup masyarakat zaman dahulu seperti penanaman padi, penangkapan ikan selain penggunaan dialek tempatan yang diterjemahkan dalam glosari untuk membolehkan pembaca mengetahui istilah pada zaman dahulu. Penganjuran Festival Kesenian Islam Papar via FES dimartabatkan lagi menjadi festival bertaraf antarabangsa mulai tahun depan dengan nama Festival Kesenian Islam Antarabangsa Papar via Ia selaras objektif via dalam meningkatkan syiar Islam menerusi pendekatan keilmuan, kesenian dan kebudayaan Islam hingga ke peringkat antarabangsa. Menurut Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Datuk Haji Aidi Mokhtar, penganjuran festival ini juga akan dimasukkan dalam kalender pelancongan Sabah bagi mempromosi negeri ini khususnya daerah Papar yang menjadi venue tetap penganjuran. Katanya penganjuran festival berkenaan juga mampu menarik penyertaan luar negara khususnya dari negara Brunei Darussalam, Indonesia dan Filipina. Dan saya yakin dengan adanya penyertaan-penyertaan antarabangsa juga bahawa masyarakat di daerah Papar ini akan merasa mereka dihargai dan mereka juga berbangga kerana kita boleh mengadakan program-program yang besar bertaraf antarabangsa. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas majlis pelancaran Piafes 2019 di Padang Pekan Papar. Dalam festival kali ini turut diadakan malam tribute kumpulan nasyid Nur El Kawakib 1978 dan pertandingan nasyid tertutup Dewan Undangan Negeri Pantai Manis bersempena sambutan Maal Hijrah peringkat daerah Papar. Dalam majlis ini Haji Suhaimi Haji Harun dianugerahkan sebagai tokoh makl Hijrah tahun ini manakala anugerah ahli dewan undangan negeri Pantai Manis diberikan kepada kumpulan nasyid Nur El Kawakib. Daerah Beluran memerlukan lebih banyak pembangunan termasuk infrastruktur seperti bekalan air, klinik kesihatan dan sekolah dalam mendefinisikan erti kemerdekaan negara. Walaupun rakyatnya sudah menikmati bentuk pembangunan lain seperti projek perumahan rakyat, PPR, balai bomba dan kompleks sukan Beluran masih memerlukan lebih banyak peruntukan untuk merancangkan pembangunan daerah itu. Sehubungan itu, ahli parlimen Beluranda Tusi Ronald Kiandi memohon perhatian kerajaan dalam menyalurkan pembangunan ke kawasan luar bandar khususnya yang didiami penduduk yang dikategorikan miskin tegar. Pada masa sama beliau mengajak seluruh kepimpinan masyarakat di daerah itu agar membantu kerajaan mengenal pasti pembangunan yang diperlukan rakyat untuk disalurkan peruntukan. Beliau berucap demikian dalam Majlis Sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Daerah Beluran di Padang Majlis Daerah Beluran, turut hadir Pegawai Daerah Beluran Nordin Daling. Dalam majlis ini, Pengurusi Persatuan Tidung Daerah Beluran, Ramsa Tasim, dianugerahkan sebagai Tokoh Kemerdekaan Daerah Beluran. Terdahulu sebanyak 27 kontingen mewakili pelbagai agensi menyertai perarakan sempena sambutan ini. Baik sekian perbaran berita dari Sabah untuk Nasional 5 petang ini. Kembali bersama Nurul Hidayah di Angkasa Pulih. Silakan Nurul. Baik terima kasih. Dia salam langsung dari Sabah.